Okey, assalamualaikum. Aku sekarang ada dekat Batu Pahat dah. Batu Pahat depan kedai Ayam King JB. Ayam King JB mana okey? Ha tu dia. Ayam King JB eh. Baik ni, baik ni. Boleh try ni Ayam King JB ni. Okey. Dia jual bubur ayam. Ada ayam goreng sikit boleh ni. Kalau ada apa-apa boleh call lah nombor kat bawah ni. Ini aku punya lebih kurang macam saudara mara aku juga ah. Jemput datang ke gerai Ayam King JB. Okey, kedai ni daripada menghala Jalan Peserai, Jalan Peserai menghala ke Muar Johor eh. Right. Ni kedainya. Ada customer dan ayam goreng cheese. Okey ni ayam yang dimasak ah. Rangka. Ni dapur yang dimasak. Ni apa yang ada kat sini lah. Yang dijual ada leher ayam, tongking ayam dan ayam yang biasa. Okey ni owner. Ada. Ni owner kedai. Tak cuba, tak tahu. Dan cuba merasa rasa. Okey, beritahu bang. Kedai ni mahal daripada mana? Sekarang berada di sebelah kiri. Jalan daripada bandar Batu Pahat. Mahal ke Peserai. Kalau bandar Batu Pahat, kita semua kenal. Kita semua kenal. Terima dia pun. Terima. Terima dia pun. Peace, yo. Alright. Okay. Terima kasih. Alright. Assalamualaikum.